Hello, Assalamualaikum semua. Saya Hakim daripada IDW, Transforming Space, Transforming Life. Hari ini saya nak share topik menarik iaitu color psychology dalam sesebuah spaces ataupun interior. So, hari ini saya akan share macam-macam warna dan anda sendiri nilai apa yang anda rasa dalam sebuah warna. Warna ni dia ada banyak kategori. Sebagai contoh, bila kita tengok ruang macam ni, apa feeling yang kita rasa. Tapi ini dia memang go wild lagi lah, di mana dekat dinding tu dia terus letakkan red. Tapi bukanlah satu rumah kita letak cat warna red. It can be like satu wall ataupun dua wall yang kita trigger the red colour, trigger the strength, the love, the energy, the passionate dalam sesebuah ruang, membuatkan orang berada dalam ni dia stay awake, dia stay sharp, stay focus, stay passion. Desire tu gila-gila membara-bara membuat-buat. This colour of red, different colour will trigger different emotion in terms of different people. Ada orang tengok red ni dia rasa macam best, passion, desire. Ada orang rasa serabut, rasa nak marah, rasa macam nak keluar daripada space ni kan. Wow, energy terus naik 100%. Betul. The colour ni, hanya dengan satu colour kita boleh trigger the mood. But then kita kena kenal diri kita dulu. Kita tak perlu ikut cakap orang. Kita kena tanya diri kita, macam mana kita respond dengan this colour kan. Kalau kita kata this colour bring us more positive than negative, then we choose the red colour. But if the red colour give more negative impact daripada the positive impact, dan jangan kita ambil warna merah, because setiap orang dia ada different reaction and respond to each color. That's why kita panggil the color psychology in spaces. What about this color? So this color of red, dia memang kalau ada certain type of people, dia akan trigger rasa excitement, mystery. Kita ready to pursue anything in term of the red color. Sebenarnya interior ni nothing right or wrong, as long as the interior spaces can bring more goods than harm to us, then we can choose that colour or that concept. Tapi kalau dia bawa more harms rather than good things, then diri kita tak sesuai that colour. Macam for instance kan, kalau kita ni jenis orang yang memang dah fearless, dah memang membara-bara, mungkin kita tak boleh ambil red colour, because tidak akan jadi macam exaggerate pula that our emotion. Tapi kalau kita jenis orang yang macam tenang, bela, lambat apa semua, mungkin kita kena ada a splash of red colour to spice up our life, untuk bring the excitement, bring the strength, bring the love and energy to us. Tapi it depends on us. What about this colour? Tak semestinya satu rumah, kita jangan satu rumah. Dia adalah a different colour background. For this area, dia adalah office area. Mungkin dia nakkan macam focus, strength, passionate. That's why dia ada introduce this colour. Dan untuk kita bilas balik the colour ni dengan warna putih, dengan warna earth tone, dengan warna-warna yang menenangkan, so that dia ada a mix of colour. So kita ada a mix of emotion dalam sebuah spaces. Kita as a designer, kita akan trigger client macam what about this, what about this, what about this, what about this kan. So kita akan like macam bagi a few example, dan kita cuba memahami client ni. Kalau tengok warna merah stress, warna biru dia gembira, warna kuning dia jadi ceria dan sebagainya. So daripada situ, dan baru kita reverse balik dan propose satu interior yang pleasing to the client's eye. That's why kalau kan anda tengok macam kenapa IDW bagi projek ni warna hijau, saya benci lah warna hijau. Sebenarnya because designer always design for the clients. That's why kita bukannya design untuk orang ramai tau, untuk that client, tapi kita share to the publics, dan public akan ada macam-macam opinion in term of that colour. Warna merah dia ada banyak tone. Tak semestinya bila kita merah kita letak chili red. This one kita panggil dia wine red, red wine. So red sendiri dia ada beratus color, range of red. So kita sendiri kalau nak merah, tak semestinya kita kena ambil red KFC ataupun chili red. Dia adalah kita kena tengok the red color, kita kena tengok macam mana kita punya respond to that colour. This one pun ada setengah orang panggil red, ada setengah orang panggil orange, because orange dia ada banyak range colour. Kadang-kadang in between red and orange dia ada dua explanation yang berbeza. Bila red tu, bila masuk banyak elemen putih, dia akan dekat kepada orange, dan saya boleh cakap ni pun warna orange juga. Okay, warna orange ni kalau anda semua nak tahu, dia relate dengan confidence, success, bravery and sociability. Sociability tu maksudnya ruang-ruang tu
kita memang trigger orang punya confidence untuk bercakap, untuk bersosial. That's why ada setengah brand dia pilih warna orange, because orange ni dia relate dengan teenagers ataupun dia relate dengan certain type of people. What do you guys think about this space? Sebenarnya tak semestinya satu rumah tahu kita buat orange macam ni. It can be like, kalau kata kita ada koridor dan kiri dan kanan tu warna putih, tiba-tiba ada satu je di end of the tunnel ataupun di end of the corridor tu kita letak pop-up red dan ada satu kursi untuk pakai kasut dan sebagainya. Ini pula adalah example macam mana dia play with the orange colour, tapi hanya dekat artworks dan juga carpet. Bila orange yang macam dekat dinding ni, dia hampir-hampir nak pergi kepada red, dia hampir-hampir nak pergi ke cili red, tapi dia masih lagi orange punya range. Dan bawah tu carpet tu betul-betul pure orange range. That's why kalau anda perasan, kalau universiti kadang-kadang dia punya town hall, dia punya office dia letak warna orange kan. A splash of orange ni dia trigger the confident punya mood, the success punya mood, the bravery punya mood, dan membuatkan orang yang berada dalam tu rasa nak bersembang, rasa nak berborak, rasa macam bersemangat lah kan. Tapi bahaya juga kan kalau kita jemput tetamu tu dah rasa macam tak nak balik pula dia kan tak. Interior macam ni dia adalah dalam golongan 25 hingga 35 akan suka colour-colour macam ni. Bila dah start 50 dia akan suka colour macam ni, tapi with a different design concept. What about this one? Siapa suka this orange colour? Meaning to say the wall tu dia ambil warna light grey ataupun dark grey ataupun dark blue, dark greyish blue, dan dia ada a pop-up of orange sofa untuk bagi trigger the mood of confidence, trigger the mood of success, bravery and sociability kan. Ini sebenarnya untuk target audience yang umur dia adalah sekitar 38 sampai 55. Dia akan suka dengan this kind of colour. Dan orang dia mestilah orang yang daring. Orang yang akan suka colour-colour macam ni, orang dia daring. Pekerjaan dia adalah macam mungkin business owner, ataupun dia adalah related dengan dia punya behaviour yang risk taker, yang bold, yang daring. Tapi bila dia dah start berumur, dia akan suka a different sets of interior. Ini adalah contoh satu lagi. Tapi biasanya yang suka macam ni adalah golongan 20 ke 30. Dia suka colour-colour macam ni because dia relate dengan dia punya emotion, dengan dia punya psikologi, dengan dia punya diri kan, which is dia macam always ready to move, bold, daring kan. Dan benda ni adalah sebagai contoh the orange colour, the pale orange colour tu dia buat dekat langsir. Walaupun dia pale, dia masih lagi boleh bagi the mood of confidence, the success, the bravery dalam sesebuah space. Some people boleh cakap dia adalah gold, tapi some people akan cakap dia yellow. Tapi dia punya konsep adalah untuk membagi a sense of luxury, a sense of happiness, a sense of warmth, cheer and juga creativity. Main vision kita buat sesebuah interior adalah untuk bagi kita berada dalam ruang tu untuk to be productive, to be focused, to be determined, to be confident and to be happy. Jadi bila kita dapat all the traits ni, tak kisah orang nak kata apa, orang kata cantik, orang kata melebih-lebih, orang kata melampau, orang kata cool dan sebagainya. Itu macam semua orang di-allow untuk bagi pandangan. Tapi yang penting betul-betul apa emotion kita ni. What do you guys think about this colour? Dia punya interior spaces adalah the white colour. Dan dia main dengan furniture je pop-up ada warna hijau. Warna hijau tu sebenarnya dia akan ada explanation. Dekat hijau tu adalah dia nak bagi nature, healing, freshness and quality. So that's why mungkin orang yang dia nak jemput kat situ, bila dia nak rasa healing, dia nak rasa fresh, dia nak rasa quality, dan dia pergi berada dekat kursi tu. Tapi kalau dia nak rasa creativity, dia nak happiness, dia nak warm and cheer, dia duduk dekat sofa. Pelik kan? Warna yellow ni untuk orang yang tepat, dia akan trigger creativity, dia akan trigger happiness, dia akan trigger warm, dia akan trigger rasa cheerful ke dalam orang yang duduk interior ni. What do you guys think about this yellow? Bila kita introduce warna yellow, bukanlah saya minta dinding semua kita yellow. Itu untuk umur yang 20-an ke early 30-an, yes dia boleh ada dinding warna yellow. Tapi bila kita dah start 30-an ke 40-an, 40-an ke 50-an, kita suka lagi yellow, tapi kita tak nak yellow yang dinding semua yellow. Kita adalah a splash of yellow. Itu pun yellow dia bukannya canary yellow,
dia adalah a light yellow, greyish yellow yang bagi mood tenang, tapi dia masih lagi ada the ceria, tapi masih lagi ada the confident, happiness and warm dekat dalam sebuah interior. Sebenarnya ada certain type of people, green ni dia bawa perasaan nature, healing, freshness, quality, dan juga bila dia main dengan color-color gelap, dia bagi a deep or ataupun luxury kind of environment kepada orang yang duduk dalam. What do you guys think about this green colour? Betul tak? Kita akan rasa macam tropical gitu, rasa macam pergi ke Eastern and Oriental, macam kita pergi ke luxurious punya hotel ataupun thematic hotel kan. Personally, saya pun suka this kind of colour. Dia bukannya hijau yang melampau sangat, tapi dia adalah hijau yang menenangkan. Dia bagi mood nature, healing. Healing tu penting. That's why kalau anda tengah buat klinik ataupun klinik, this kind of colour pun, orang masuk-masuk tadi sakit tangan, sakit kepala, sakit hati semua ada. Bila masuk dalam ni, terus rasa tenang. Bila dia menunggu kita, doktor nak rawat tu, silap-silap dah lepas setengah jam, tak apalah doktor, saya dah sihat dah hilang dah pening kepala, dah hilang dah sakit hati saya. Bila golongan yang 20-an, dia akan suka this kind of colour. Dia adalah sangat explorative dan dia respond well dengan this colour. What do you guys think? Pink ni, dia adalah bagi kita a sense of compassion, sincerity, sophistication and sweet. Dia kalau kata orang-orang yang ada splash of pink dalam interior ini, dia akan nampak soft, nampak lovely, nampak feminine, nampak lembut je, nampak rasa macam bila, contoh macam bila suami balik rumah, bila masuk ke bilik tidur tu rasa macam sejuk je, rasa nak tidur, nak rest. Kalau kita buat dekat ruang tamu pula, dia bagi kita elements of compassion kan? Jadi kita saling boleh berbicara antara pasangan. Dinding tu kita masuk a splash of pink belacan sikit je. Dia macam trigger feminine, trigger soft, trigger ketenangan, compassion gitu. Ini adalah contoh tadi. Ada siapa tanya saya, warna langsir nak warna apa? Itu dia, kita pakai warna cream gitu kan. Dinding pun kita warna cream gitu. Dan furniture kita boleh nakal sikit, kita boleh explorative sikit. Ini untuk orang yang suka dim sikit di interior. So kita ambil dia punya colour tu warna pink belacan, dan dia punya sofa tu kita ambil grey, dan dia punya curtain kita ambil light brown ataupun light grey, dan the whole interior tu kita set the white tone, dan lantai untuk bagi the luxury punya mood kita bagi the black colour. Purple colour ni dia memang bagi a sense of royalty, luxury, spirituality and ambition. Dia memang bila orang berada kat sini, dia rasa luxury, dia rasa royalty gitu kan. Sebab not everyone boleh berani main this kind of colour. Dan this kind of purple, dia adalah wine punya purple, ataupun dia adalah grape punya purple, ataupun dia adalah macam dark purple kan. Dia macam Van Houten punya purple. Kita introduce lagi warna purple. Dan kalau anda perasan, inilah saya cakap tadi, a different space, dia bawa different mood dan different colour. Macam anda nampak kat sini, ruang tamu dia main dengan semua warna grey, dan dia ada masuk a splash of purple sofa and throw pillow. Tapi kalau anda nampak dekat ruang makan tu, dia memang pakai dia punya wall tu, it can be a very greyish punya purple, ataupun it can be a dark grey punya warna. So that's kalau anda nampak dia ada a sense of space kat situ. Kita akan nampak macam depth kan. Dia akan membuatkan ruang tu kita macam dalam perjalanan kita nak berjalan ke ruang makan tu, kita dah rasa dah macam, oh this is serious man. Dia ada macam mood luxury mood, dan anda akan surprise macam mana orang behave terhadap sesebuah interior. Dengan this kind of interior, bila kita nak perjalanan pergi ke ruang makan tu, kita akan tengok kalau kata kita bawa tetamu dia akan minta anak dia behave. People akan behave differently with different kind of interior. Ini untuk orang yang memang extra mild sikit. Tadi dia suka warna pastel pink, tapi dia mixkan pula dengan dia punya wall dan dia punya furniture ni warna purple. Ini untuk bukan semua orang tau boleh accept this kind of colour. Ni adalah untuk orang yang dia biasanya orang macam ni, dia adalah bold, daring. Biasanya dia adalah bekerja dalam bidang-bidang kreatif. Mungkin dia adalah web developer, web designer, ataupun graphic designer, ataupun fashion designer. Dia akan suka macam
tak ada hal dengan warna-warna ni. Tapi untuk ada certain type of people yang certain type of pekerjaan, mungkin dia akan anggap this kind of colour too much for them. Orang macam ni, dia tak semua akan suka this kind of colour. Orang yang berani, bold, daring, young at heart, macam nama tadi kan. Lepas tu dia adalah royalty, luxury, spirituality dan juga ambitious. Orang dia adalah orang yang ambitious, so dia akan suka this kind of colour. Ini adalah contoh brown colour yang betul-betul literally dinding tu kita brown kan. Dinding tu it can be kita brown kan, or it can be kalau kita ada budget sikit, dia adalah wall paneling yang ada real walnut punya wood dalam interior. Dia akan bagi a sense of dependable, a sense of rugged, a sense of trustworthy, a sense of simple and a sense of establishment. So macam biasanya lelaki akan banyak tertarik dengan this kind of colour because dia bagi seseorang lelaki tu rasa dia wise, wisdom, dan dia lebih matang, berkarisma gitu. This kind of colour juga kalau dalam projek komersial biasanya office office lawyer suka this kind of colour, ataupun yang jenis anda buat steakhouse, this kind of colour akan tarik this kind of a certain type of mood. Dan kalau anda nak buka steakhouse, nak charge satu steak tu 100 lebih, gunakan this kind of colour, sebab orang akan rasa macam wow, masuk luxury dan I willing to pay more because of the interior. This kind of interior akan menentukan berapa ringgit sepinggan kita nak jual untuk steak tu. It can be RM8, RM18, RM80, ataupun mungkin dia boleh jadi letak tomahawk. Letak apa boleh jadi RM3,000. Kawan saya buka steakhouse dekat Kedah, dia jual tomahawk tu, dia punya bill tu, satu bill RM1,800, RM3,500, RM6,000. Macam tu, people willing to pay more just because of the environment dan because of macam mana the type of target market yang kita nak bawa. Macam kawan saya tu, dia memang target royalty sebenarnya. Royalty semua banyak datang ke kedai dia. Lepas tu banyak orang-orang yang T2 yang akan datang ke kedai dia. So dia akan set the kind of environment untuk dia bawa kepada mood tu. Tapi untuk interior pun bagus untuk bagi sense of establishment. Ini adalah contoh warna brown yang berbeza, tapi mungkin bukan semua umur akan suka ni. Mungkin golongan yang berumur 40-an ke 60-an akan sangat suka dengan warna ni. Dan sebenarnya warna ni dia bagi a sense of establishment dan orang boleh depend on dia. Biasanya kalau kata boleh, kadang-kadang tak adalah semua satu rumah kita nak buat warna ni. It can be dekat kita punya office area je, office room, dan kita buat this kind of colour. Macam interior macam ni sebenarnya, kalau anda nak tahu, biasanya orang macam ni dia adalah orang dia ni daring, tapi dia dah sampai satu tahap establishment dalam dia punya life. So dia nakkan orang-orang macam ni, dia adalah bold. Dia dah biasanya dia sangat bold, tapi dia nak tunjuk, dia nak expresskan dalam interior. That's why kalau tengok sampai ke ceiling pun dia buat wallpaper. Dan juga the furniture tu, kat tengok kalau bila kita buat wall berwarna gelap-gelap brown macam ni, dan kita kena tone downkan balik dengan furniture warna white supaya dia tak berlawan-lawan. So this kind of colour very luxurious punya impact kepada orang yang masuk dalam rumah ni. Kalaulah kata kita masuk ke dalam ruang ni kan, behavior kita terus bertukar, cara cakap kita pun akan bertukar, dan cara kita respon dan cara kita bersosial akan jadi berbeza. Dia akan jadi sophisticated, dia akan jadi sharp, dia akan jadi macam kita punya behavior pun, kita cakap macam bisik-bisik, relax, tak ada jerit-jerit. This one is a very light brown, or we can also panggil dia sebagai white skim. Sebab nanti last kali saya memang akan share white skim. Sebab white skim ni dia akan bagi a sense of clean, simplicity, innocent and honest. Jadi bila kita ada space macam ni, kita orang yang masuk tu akan rasa macam clean je interior dia. Dia akan trigger mood of tenang, mood of suci, mood of macam rasa baik je. Dan orang yang behave kat sini akan behave elok-elok je kan. Kalau kata pegang coklat anak dia tu, macam mak dia pandang je kan, ini bismillah, risau kan. Bila dark brown ni dia bagi dependable, rugged, trustworthy and simple, dan juga charismatic, wisdom dan sebagainya. Tapi tu more kepada side lelaki. Tapi bila saya tunjukkan macam ni, dia boleh jadi pastel, dia jadi soft, dan dia memang suitable to anyone and everyone.
Ni adalah entry level untuk black color. So saya masuk. Ini untuk yang jenis boleh extra mild lagi dia punya warna biru, warna hitam Ini adalah contoh untuk orang yang berani untuk ada warna hitam banyak. Mungkin bukan satu rumah, mungkin adalah kita bagi nama, ada setengah klien kita dia bagi nama dia ni adalah dia punya office. Office dia nak masuk a sense of luxury, a sense of formality, a sense of dramatic, a sense of sophistication and a sense of security, dan dia buat this kind of colour. So bila orang masuk tu dia rasa gerun je kan, dia rasa macam nervous kan. Jadi kita masuk a splash of colour gold tu untuk bagi elements of luxury, dan lantai tu kita letak kayu untuk bagi a sense of establishment. Barulah tak ada macam panas sangat ruang ni. It can be something like this. Dia still lagi boleh nampak a sense of luxury. Biasanya hotel lobby boleh macam ni, tapi sebenarnya lobby rumah kita pun kita boleh letak macam ni. Satu je kita buat macam lobby warna hitam, dan bila masuk ke dalam mungkin dekat foyer kita boleh buat warna hitam untuk bagi orang rasa formality, dramatic, sophistication and security. Dan bila dia masuk dalam, mungkin kita boleh pakai balik white scheme, kita boleh pakai balik brown scheme dan sebagainya. Kita just trigger the mata untuk bagi orang rasa macam wow tengok lantai tu. Kalau anda nampak ni, ini adalah a series of black color, tapi not everyone. Ni more to masculine, untuk lelaki, untuk ataupun mungkin dia adalah dia punya macam gallery. Dia adalah memberi the mood of formality, tapi tak boleh banyak, mungkin satu space je. Kita bagi nama dia adalah the black room ataupun the black space. Ini adalah contoh kalau anda rumah apartments. Rumah apartments kita nak macam masuk sikit tu je kan, kita ada koridor dalam 10 kaki ke 10 kaki punya koridor tu kan. Dan kita adalah terus pergi ke dapur kan, masuk pergi dapur. Jadi kita buat lorong ni je, kita buat glamour. Kita buat hitam semua, sampai siling-siling pun hitam, ada berjurai-jurai chandelier, dan ada satu art piece yang daring, dan dekat space lain kita boleh buat warna lain. Tada, bila kita kata white scheme, tak adalah macam semua benda white. Tetap juga kita kena masuk elemen luxury. Apa saja target umur, dia akan suka je dengan this kind of colour. Dan artwork kat belakang tu memainkan peranan. Ini adalah contoh, another contoh white scheme. What do you guys think? Kalau anda, apa perasaan anda? Ini betul-betul pure white. Ini adalah pure white. Tapi orang yang jaga ni, dia adalah orang ni kena macam sangat teliti, sangat pembersih. Sebab white ni, siapa yang suka warna white, dia adalah dia bagi a sense of clean, a sense of simplicity, a sense of innocent, a sense of honest ke dalam sesebuah interior. Jadi it depends on anda. Anda nak set what type of momentum ataupun mood ataupun ambience yang kita nak set ke dalam sebuah interior, because warna sangat penting dan juga memainkan peranan dalam macam mana kita respon terhadap sesebuah ruang. Ni untuk kitchen warna putih pula, tapi masih lagi luxurious because dia ada a splash of gold dekat semua tempat, dan dia punya dinding tu adalah kita pakai white marble. White marble tu dia akan bagi a sense of luxury kepada interior ni. Ini adalah contoh monochrome. Dia bukan white, dia bukan black, dia adalah monochrome kind of effect. Biasanya the status of that person in general adalah orang dia dah established. Orang dia, emotion dia pun dah matang, dari segi career dia pun dah matang, dari segi personality dia pun dah matang. Dia akan start suka monochromatic punya interior, walaupun luxury masih lagi white scheme. The sofa, the colour, dia dah start pergi ke arah yang nak putih je semua. Walaupun luxury, dia suka putih je semua. Dan siapa suka colour macam ni, dia adalah karakter dia clean, simplicity, innocent and honest. Dia dah habis dah. Dia mungkin pada late 40s kepada early 50s, dia akan sangat suka colour ni. It can be bila kita masuk rumah, the corridor tu all white. Tapi bila kita masuk dalam space, dia dah jadi mungkin blue scheme untuk kita bagi trust, peace, loyalty and competence. Tapi ada lagi green punya space untuk bagi nature, healing, freshness and quality. Bagi lagi satu lagi space boleh jadi yellow, creative, happiness, warm and cheer. Kita
Kita pergi lagi satu space, dia adalah purple, royalty, luxury, spiritual and ambitious. And lagi satu space kita tengok adalah brown, dependable, rugged, trustworthy and simple. Dan mungkin kita pergi satu lagi space adalah black untuk formality, dramatic, sophistication and security. So tak habis kalau kita nak cakap pasal colour ni. That's why sampai boleh buat satu thesis, boleh buat satu thesis PhD untuk colour je, because ada banyak respon, reaction, different target umur, audience, dan different profession, different character. Dia akan bagi different reaction terhadap different colour. Okay. So you guys, sampai di situ saja perkongsian saya pada hari ini. Saya Hakim daripada IDW, Transforming Space, Transforming Life. Bye. Assalamualaikum semua.